Boleh tak?
Kira-kira lidah kah? Bawang. Kan. Berapa belah nak sekilo? Yang jual ikut aja. Jual ikut aja. Gua aja. Sikut aja aja apa? Ada dia. Yang best kilo. Yang best kilo. 900 ke 800 3.5 ringgit. 3.5 ringgit ya? 3.5 ringgit. Ambil. Ini rasa kena. Ikan toman. Ikan longan. Kan untuk Bang Along ke mana teh? Lupa mek nyekin salah. Okay. Olong lagi. Enggak salah. Yang masuk ke sini kan.